Pertama, Lau Sek Yan, masa 9.02 minit pagi, bebas. Yang kedua, Muhammad Isa bin Abdul Samad, 9.03 minit pagi, bebas. Yang ketiga, Muhammad Nazari bin Mokhtar, 9.04 minit pagi, parti PAS. Yang keempat, Chan Keng Leong, masa 9.04 minit pagi, bebas. Yang kelima, Kan Chi Yuan, 9.06 minit pagi, bebas. Yang keenam, Anwar bin Ibrahim, 9.11 pagi, Pakatan Harapan. Yang ketujuh, Muhammad Saiful Buhari bin Azlan, 9.16 pagi, bebas.